Assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi. Anda bersama saya Malina Manal. Hari ini workshop Astra On ini membawakan cabaran cinta, susah senang mencari dan menjaga hubungan. Dan sebelum saya bermula, saya nak minta anda semua beri perhatian kepada apa perkara yang akan saya sampaikan berhubung webinar ini, yang mana kami sarankan untuk anda menutup semua tab-tab audio dan video anda untuk mengosongkan bandwidth. Dan jika anda ada sebarang masalah teknikal, anda boleh keluar dari bilik webinar ini dan kembali menggunakan link yang sama. Dan kami juga akan menjalankan undian sepanjang webinar berlangsung dan anda dijemput untuk mengambil bahagian melalui tab di skrin anda. Dan jika terdapat kegagalan teknikal yang lebih serius yang membabitkan sebilangan besar peserta, kami akan lakukan sistem reset dan anda akan dimasukkan ke dalam bilik webinar baru secara automatik. Dan akhir sekali, seorang moderator bersedia untuk menjawab soalan anda di dalam ruang chat. Jika anda ada soalan yang ingin diajukan kepada panel kami hari ini, pastikan anda menekan butang Mark as Question dan kami akan menyampaikannya kepada panel untuk dijawab. Baik. Untuk selanjutnya saya nak memperkenalkan dua panel kami yang bersedia untuk membincangkan dalam workshop at Astra One ini berhubung topik cabaran cinta, susah senang mencari dan menjaga hubungan. Baik, kalau saya sebut je topik ni memang akan tersenyum sebab memang semua orang pun ada pengalaman mencari cinta, mungkin ada pengalaman baik, pengalaman kurang menyenangkan. Kita akan jemput Dr. Ahmad Rostam Mat Zain, pakar sekretari konsultasi lisen Hospital Sultanah Bahiyah Kedah, dan juga Diva Sena, senior date coach Lunch Actually Malaysia. Saya minta dua-dua panel ini untuk hidupkan kamera mereka supaya kita boleh memulakan sesi webinar ini pada bila-bila masa. Baik, selamat datang Diva dan juga Dr. Rostam. Kalau kita nak cerita berkenaan dengan cinta ini, sebelum saya mula, saya nak kongsi sikitlah cerita saya. Sebelum kita cerita tentang tajuk ni, rakan-rakan semua memang akan, rakan-rakan saya sendiri di pejabat ni tersenyum-senyum memandangkan cerita cinta ni. Ramai yang ada boleh relate dengan topik ini sebab mereka ada pengalaman mencari cinta dan mungkin berdepan cabaran untuk mengekalkan cinta dalam ketika hubungan sedia ada ini. Pertama sekali kita nak mulakan dengan Dr. Ahmad Rostam. Tapi saya nak beri juga nota kepada peserta-peserta ini. Pada akhir workshop ini kami mahu kalau boleh anda dah dapat tips-tips untuk mencari cinta, dapat tips untuk mengekalkan hubungan sedia ada, apa yang perlu dilakukan untuk menghidupkan kembali cinta itu, dan juga mungkin satu kenyataan bahawa untuk kami beri mesej bahawa kalau anda tidak berpasangan, pilihan untuk bersendirian ini dah tidak salah. Sebab ramai lagi orang di luar sana yang memilih untuk bersendirian dan boleh bahagia dengan cara sendiri. Okey, Dr. Ahmad Rostam. Pertama sekali tadi sebelum kita mula kita dah cerita tentang teori hierarki Abraham Maslow. Boleh tak doktor jelaskan sedikit secara rasionalnya dari segi psikologi keperluan individu ataupun manusia yang ada ni untuk berpasang-pasangan? Silakan doktor. Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Jadi berkaitan dengan teori Maslow kan, dia ada psychological needs. Kalau kita faham tentang teori Maslow, dia ada level-level dia. Dan level kedua atau ketiga dalam teori Maslow tu, dalam hierarchy of needs tu ialah psychological needs. Psychological needs ni ada dua benda. Yang pertama ialah belongingness, yang kedua ialah about love. So memang manusia ni bila kita dah fulfill all the keperluan kita yang asas, makan, tidur dan sebagainya, kita akan naik kepada tahap yang kedua di mana kita perlukan someone else. Sama ada kita perlukan seseorang yang lain sebagai teman dalam hidup kita, ataupun kita perlukan seseorang untuk kita rasa sayang, rasa cinta, rasa dijaga dan sebagainya. Itu adalah memang psikologi manusia, keperluan kita yang asas. Dia regardless, tak kisahlah kita ni macam mana orangnya, kita ni umur berapa dan sebagainya. Keperluan ni memang sentiasa ada untuk setiap peringkat umur, dia tak ada had. Katakanlah orang kata sampai umur apa doktor? Tak ada had. Mungkin sampai umur 80 pun masih perlu, tetapi mungkin dia punya intensity, dia punya fokus, dia punya keperluan-keperluan yang kecil tu berbeza dengan orang yang muda, orang yang baru memulakan kerjaya, baru nak cari
kehidupan dan sebagainya berbeza. Tetapi masih lagi konsep yang sama, keperluan yang sama ialah belongingness, iaitu keinginan untuk rasa disayangi dan menyayangi itu memang wujud dalam semua manusia. Okey, kita ada juga di hari ini, panel hari ini adalah Diva Sena, Senior Date Coach, Lunch actually. Ini adalah satu website untuk panggil apa? Dating website. Okay, so Diva, Dr. Rostam dah jelaskan tentang keperluan manusia untuk ada pasangan berdasarkan teori hierarki Maslow itu. So macam mana Lunch actually ini menggunakan teori ini mewujudkan perkhidmatan mencari pasangan dalam talian ini sebenarnya? Okay, Diva, boleh hidupkan mikrofon? Hello. Okay, teruskan. Okay, all right. So Lunch actually is an offline platform. Our role is to bring two people that are compatible so that they can meet each other, and we will do all the work. So meaning to say we will filter, screen through, and coordinate the date as well. And we arrange everything so they just go to the restaurant and meet each other. So it's an offline dating platform lah. Okay, Dr. Rostam, kalau dalam kelaziman biasa untuk mereka yang tidak menggunakan aplikasi ataupun perkhidmatan matchmaking ini, sebenarnya secara psikologi macam mana mereka nak mempersiapkan diri untuk menemui, atau kalaulah mereka dalam misi mencari cinta, okey, bukanlah kata okey saya nak kena cari pasangan. Apakah antara persediaan dari segi mental dan psikologi yang mereka perlu beritahu diri sendiri ni before you went out untuk cari cinta? Inilah kriteria-kriteria yang anda perlu terapkan dalam diri, persediaan mental tu sebelum kita keluar mencari cinta ni. Okey, baik. Sebenarnya kan Markan, dalam konteks sekarang ni kan, kita sebenarnya banyak ditipu dengan aksesori-aksesori yang tidak perlu dalam cinta. Contohnya aksesori yang saya boleh sebutkan lah, rupa paras yang mesti cantik, yang excellent dan sebagainya, kena whatever colours lah kan. Itu yang pertama. Yang kedua ialah aksesori, yang kedua ialah mesti ada harta kaya, pangkat, profession hebat dan sebagainya. Itu adalah aksesori. Yang ketiga ialah mestilah ada kriteria tertentu yang kita sebenarnya terpengaruh dengan terlampau banyak mungkin maklumat-maklumat yang tak penting pun untuk kita mencari cinta kan. Okay. So the most important thing untuk seseorang mencari cinta ialah apa yang kita perlukan dalam hidup kita. Adakah rupa dia, adakah harta dia dan sebagainya. Sebenarnya cinta is not about that. So, segala benda yang datang bersama individu itu adalah aksesori saja. Cuma macam hiasan-hiasan saja. Saya bagi analogi yang mudah lah kan. Kita ada kereta Honda. Honda yang basic dengan Honda yang full spec kan. Sebenarnya dari segi enjin ni sama je kan. Sama je, sama power dan sebagainya. Tetapi orang pilih yang full spec sebab nampak cantik dan sebagainya. Tapi umumnya masih lagi kita perlukan yang basic yang kita perlukan adalah Honda itu mesti boleh bawa ke kita ke mana-mana. Boleh berjalan lah. Jadi kalau yang pertama, persediaan yang pertama yang orang-orang ini kena cari ialah kita kena tanya diri sendiri apa yang kita perlukan sebenarnya, apa yang kita perlukan. Adakah kita perlukan seorang peneman, tak kisahlah apa rupa dia, ataupun adakah kita apa yang kita cari dalam perhubungan itu. Itu yang penting. Itu yang paling penting sekali. Jangan tertipu dengan aksesoris yang menyusahkan. Yang kedua ialah kita kena faham in terms of psychology cinta. Ada banyak sebenarnya orang buat kajian ni dah banyak sangat beratus-ratus kajian berkaitan dengan macam mana orang boleh tertarik kepada orang lain, bagaimana orang boleh jatuh cinta dengan orang lain dan sebagainya. Dan penting juga untuk kita tahu sebab sometimes kan kita rasa rendah diri dengan diri kita sendiri. Kita rasa macam kita tak handsome sangat lah, tak cantik sangat lah, kita ni tak berapa nak elok lah, gaji kita tak cukup dan sebagainya. Ini sebenarnya adalah kita panggil sebagai halangan-halangan untuk kita menjadi diri kita. Sebab untuk kita mencari cinta yang sebenar, kita kena jadi diri kita dulu. Kita tak boleh kita panggil faking ataupun kita berpura-pura jadi orang lain. Sebab kita tak akan jadi gembira bila kita meniru orang lain. Kita hanya boleh gembira, bahagia bila kita jadi diri kita. So, that's the second one. The next one ialah bila kita cakap tentang psikologi cinta, kajian dah menunjukkan bahawa most of the time kita akan tertarik dengan orang yang similar dengan kita. Orang yang sama minat, orang yang sama kecenderungan, orang yang sama personality dan sebagainya. Itu sebenarnya orang yang kita selalu dengar ialah opposite attracts. Tetapi dalam konsep cinta kan sebenarnya, apa yang mengekalkan perhubungan sebagainya adalah kesamaan ataupun similarities between kita dan orang itu. Itu yang pertama. Yang kedua ialah bila kita mencari seseorang dalam ni, sebenarnya ada banyak kita panggil sebagai
cues-cues luar sedar ataupun nilai-nilai luar sedar yang kita sebenarnya tak perasan dalam kita mencari pasangan. Contoh, tadi saya kata kebersamaan atau kesamaan dari segi minat dan sebagainya. Itu yang pertama. Kita sebenarnya mencari orang yang sebenarnya almost sama dengan kita. Ikut kajian-kajian ditunjukkan dalam barat dan sebagainya. Orang yang kita cari itu sometimes memang almost rupa pun lebih kurang sama dengan kita. Kan? Orang Kedah kata meh-meh lah, dekat-dekat dia rupa tu. Sebab kita memang cari orang yang setara dan setara dengan kita. That's why kita tak perlu nak ubah diri kita ni menjadi orang lain. And next ialah orang yang kita pilih tu sebenarnya ialah orang-orang yang almost hampir sama dengan parents kita. Sebab ada satu kajian di barat yang menunjukkan bahawa orang lelaki akan mencari pasangan dia yang macam perangai lebih kurang macam mak dia. Kalau mak dia baik dan sebagainya lah. Mak dia macam tu, rupa pun macam kalau bulat, mak dia bulat lah pasangan dia kan. Kalau pipih, mak dia pipih lah pasangan dia. That kind of thing. Dan termasuk orang perempuan macam tu juga. Dia akan cari lelaki yang ada personality yang seperti ayah dia. Sebab teori di sebalik tu ialah kerana dia sayang ayah dia sayang mak dia. Jadi pilihan pasangan dia adalah menyerupai personality itu. Ini sebenarnya cues-cues yang kita tak perasan, yang kita tak tahu, yang mengakibatkan sometimes kita letakkan macam-macam kriteria yang tak wajar pun sebenarnya, tak perlu pun. Dan bila kita letak terlalu banyak kriteria akan makan, dia akan mengakibatkan kita lagi susah untuk menjadi diri kita satu. Lepas tu lagi susah untuk kita mencari orang yang kita katakan perfect tu. Dan lagi susah untuk kita memulakan perhubungan. Sebab kita ada banyak sekatan dalam diri yang menyebabkan kita jadi terlampau rigid dan sebagainya. Okey, cerita pasal kriteria, Diva, saya pasti pelanggan-pelanggan di Lunch actually ada profil tertentu yang dah dibina oleh mereka sendiri. Adakah ada berlaku penyenaraian aksesori-aksesori cinta yang tadi doktor kata boleh jadi keliru kepada orang lain? Maknanya mereka meletakkan kriteria-kriteria tertentu dalam mencari pasangan dan ada kalanya kriteria ini yang menghalang mereka untuk menemui cinta yang mereka cari ini. Diva? Memang ada. Okay, so yang in my experience, there are a few cases yang I memang got encounter. So the first one would be horoscope. So there are some people where they believe like I need to meet a certain type of horoscope. So when they put that as a preference, of course we don't encourage, but if they are very stringent dalam preference dia, so memang kalau let's say this match A memang suitable dengan dia, tapi kalau nak match pun tak boleh because for example maybe dia bukan Capricorn. So dia memang reject, tak mau meet langsung. Adakah ini kesilapan biasa dilakukan oleh pelanggan-pelanggan di Lunch actually ini, menyenaraikan kriteria-kriteria yang Mbak kata Dr. Rostam ni yang bukan-bukan tapi masih lagi nak disenaraikan dalam profil tu just to maybe to impress their future dates. So ini kesilapan biasa Diva. Adakah kita anggap ini sebagai kesilapan yang berlaku dalam mencari cinta? Bukan saja inilah, like sometimes for example kalau maybe you want to find a partner, so you say I only want to meet 180 cm and above. So kalau for example for ladies, okay, so if the guy is 178 atau 179, sometimes they akan reject juga because dia memang bukan 180 cm. So kalau reject like this, then memang susah lah. Tapi dalam kita nak bertemu orang ni, pada pandangan peribadi saya tak semestinya mencari orang yang ada similarity. Mungkin cari yang ada kontra pun tak apa, tetapi perbezaan ni kadang-kadang boleh complement each other dalam bentuk yang sangat menarik. So ini mungkin pandangan peribadi saya, mungkin di luar ada yang juga ada juga mempunyai pandangan yang sama seperti saya. Tetapi apabila kita nak letakkan dua individu yang sama ada berbeza ataupun mempunyai kriteria yang sama, dia kena cari titik tengah iaitu macam mana nak create chemistry. Dan Diva sebenarnya ada kongsi tips-tips untuk peserta ni. Anda boleh jot down tips yang akan Diva maklumkan ni berkenaan dengan tips untuk mencipta chemistry, mencipta kimia antara dua individu. Saya nak bagi Diva ulas dulu, ada beberapa point. Silakan Diva. Okay, so in my experience, there are about 8 important elements in terms of creating chemistry. Okay, the first one is appropriate dressing and presentation. Okay. The second one is positive mindset. Third one is responsiveness.
fourth one is good conversation. Fifth one is effective body language. And then the sixth one is sincerity and appreciation, and also a reason for him to call again. Okay, we will look at this individually, so everyone here has a better idea as well. Okay, so the first one, in terms of appropriate dressing and presentation, right? When you dress appropriately, it will make a world of difference when it comes to dating. Okay, for example, for ladies, a good first date outfit would be a dress or a skirt. Okay, this will immediately soften your look and make you look more feminine. And for men, of course, your hair has to be combed neatly, and your shirt or pants are not crumpled as well. So the common mistake that a lot of people tend to make is to dress up for a date the same way they are going for a meeting. Oh, tak boleh lah. Tak boleh. Tapi kita cuba nak menjadi diri sendiri. Correct, but we want to make it more date friendly. So if you ask me, I think if you're going right after work, maybe have the effort to change into something more date friendly, like not too serious. Kalau you wear suit and tie, then of course you'll feel like professional business meeting kan? So that's the idea. So the second one, in terms of positive mindset, it's very important to have an open mindset when you go on a date. So many of single men or women, they tend to make mistake by prejudging their date too early. So when they go for a date, they see the person, and based on their first impression, they decide that, oh, this person is not suitable for me. So my rule, appearance. So appearance, body language, atau eye contact lah. So my personal rule to client is usually you have to stay for the date at least 45 minutes for their first date lah. Okay. Why? Because at least it gives you sufficient time to decide whether you want to be in touch with this person again or not. Okay. So it's also very important to always go in, on your first date with a positive mindset, as well as the topics of the conversation. So nobody wants to hear their date complaining, whining, having negative comments, or anything else that's not constructive or positive. Okay, so the third one is being responsive. Okay, so how can you be responsive to your date is being engaged in the activity. Whatever is it that you're doing. For example, if you're out maybe going for wall climbing, of course you pay attention to your date and also to the activity that you're doing together as well. So maybe people might ask, why is this important? Because when you're responsive, they will also be responsive to you. So usually people mirror you back. Saya rasa yang nombor 3 ni mungkin ramai dah gagal sebab kadang-kadang we are too occupied with our phone. Our kid is just in front of us, but you are busy entertaining your phone, mungkin balas email and everything. Dah ramai yang gagal dekat nombor 3 ni, Diva. Yes, so that's why normally I would say put away the phone. I mean, you can always go home and attend to it. What's more important is what's in front of you lah. So at least you know that this person is going to feel the same way about you. Okay. Yeah, so the next one, the conversation. So how to make a good conversation is about expressing yourself to your date, but also listening to them and being involved in the conversation. So for example, I'll just share a very brief example here. Let's say your date maybe share with you, he grew up in Shanghai. Okay, so just with this tidbit of information, you can engage in all sorts of conversation, right? The first example would be, you can say, I've never been to Shanghai. What is it like there? You can say, I recently visited Shanghai for the first time and I really love doing so and so. Or the third one is, how frequently do you go to Shanghai to visit your family? Or how is it that you have come to live here? Or Shanghai is such a large city. What is the best way to get around and see the most interesting sights? So if you notice, right, Marlena, these are open-ended questions. Usually this allows the other person to say more than yes or no. So you should avoid close-ended questions. Tapi kan Diva, from apa yang dikongsikan oleh rakan-rakan saya yang who went on a date, mungkin 1, 2 okay, the first impression okay, positive. Nombor 2 tu okay. Nombor 3 banyaknya yang gagal dekat nombor 3 yang be responsive dan juga make good conversation. Kerana menurut rakan-rakan wanita saya ni, lelaki ni kadang-kala dia tidak boleh make good conversation apabila berjumpa kali pertama dengan orang. Maknanya pada dia date tu masih lagi orang asing dan mungkin ada barrier untuk dia bercakap tentang isu-isu yang
boleh diperbualkan walaupun menggunakan open-ended question, and at the end of the day dia akan jadi macam klik-klik moment lah kalau kita bercakap kan. So apakah tips-tips untuk mereka ini apakah contoh-contoh topik lain yang berkisar yang dua-dua individu ini boleh utilize untuk make a very good conversation yang paling mudah sekali? Okay, paling mudah sekali, normally you can talk about your experience, your childhood. But if you ask me personally, I think it's the non-verbal conversation. So that would be our body language, okay, and how we appear. So we also have to appear sincere as well. Okay. Okay, so maybe I give you an example. For example, when you go on a date, you want to keep your body in an open position. Don't cross your arms or cross your legs, or maybe your body is turning away from the other person. Sometimes maybe if you feel because you're feeling cold, so you're crossing your arm, but the guy may not know that that is the case. He might think that, oh, she's not interested in me. So he will mirror your body language, and that's why a lot of times people don't realize. So for example, if he smiles at you and make eye contact, you have to smile and make eye contact as well. Because like I shared, it's mirroring your body language. If they tend to like people who are similar to them. So it's like what Doctor said just now. You want to move in synchronization with them so they feel more comfortable with you. Then this way the guy will open up more and he will feel like you're interested in knowing what he's saying. Okay. Yeah, and in terms of the sincerity part, of course, you cannot fake sincerity. And I think in most cases, this is true as well. So if you're not sincere in your interaction with your date, whether it's your tone of voice or your reaction to their conversation, your body language, your date is definitely going to pick this up immediately. So they are obviously going to question how honest are you really on this date, whether are you truly the kind of person they thought that you were when they asked you out. So of course, being genuinely interested in your date and showing that interest in a clear, straightforward, honest manner is very important. So what you can do is combine the responsiveness, conversation, body language, so it will come out as your true feelings. Okay. Dr. Rustam, dah ada 8 dah tips untuk create chemistry ni. Kita boleh bagi teori apa juga teori yang Diva boleh bagi. Bagilah 10 ke lebih 10 ke teori, tapi at the end of the day dia kembali kepada amali gitu. Macam mana nak individu-individu ini nak menyiapkan diri? Kadang-kadang sebab memang benda-benda ni semua adalah benda-benda yang basic dressing, presentation, positive mindset. Mereka nak kena bagi tahu diri sendiri macam nak mempersiapkan diri untuk amalkan tips ataupun teori-teori yang dah diberi oleh bukannya calon-calon orang tapi date coach sendiri untuk pergi dan keluar mencari cinta ni, Dr. Rustam. Dari segi psikologi ni kita nak bercerita tentang the state and mind of orang yang nak pergi cari cinta ni. Betul. So obviously macam Diva kata tadi kan, yang paling penting yang saya nampak dalam apa yang Diva senaraikan tu ialah komunikasi 101 je sebenarnya. Sama ada verbal atau non-verbal, dua-dua tu sebenarnya adalah kunci yang terpenting dalam kita mencari chemistry di antara dua individu. Dalam konteks macam konteks dating kan, dating yang diatur dan sebagainya, obviously dia berbeza dengan dalam konteks macam kita mencari cinta yang random, lawak dan sebagainya, kita cari sendiri dan sebagainya. Sebab dalam konteks kita mencari orang di luar tanpa adanya macam konsep dating, kita tak rasa kita dihakimi 24 hours. Itu yang mengakibatkan seseorang itu bila dia berjumpa dengan seseorang for the first time, second time or third time, rasa macam dia kena kontrol, dia kena buat sesuatu supaya orang tak nampak celanya mereka ataupun apa-apa masalah di mereka. Jadi situasi di mana mereka terpaksa kontrol diri itu mengakibatkan mereka tak natural, mereka tak semula jadi kepada pasangan. So bagi saya yang penting sekali ialah kita kena faham balik kenapa aku kena datang sini, kenapa aku kena buat benda ni, kenapa aku kena mulakan ini. So itu yang penting, objektif kenapa kita nak mulakan perkara itu. Rather than adakah aku dihakimi, adakah aku sedang dinilai, adakah aku sedang dikritik dan sebagainya. Sebab benda itu bersifat negatif
berbanding dengan objektif kita yang lebih bersifat positif. So bila kita dalam konteks orang yang mencari cinta melalui dating offline dan sebagainya, maksudnya mereka memang memerlukan ini dalam hidup mereka dan mereka memang serius dalam perkara ini. Mereka bukan main-main. Mungkin bukan macam cinta monyet budak-budak sekolah dan sebagainya. Orang-orang ini adalah orang-orang yang serius. Dan kita kena faham bahawa dalam konteks ini, kita kena, satu yang kedua adalah kita kena respect atau kita kena menghormati orang di depan kita yang kita tengah jumpa tu. So sometimes bila kita rasa macam kita dihakimi, kita akan ada kecenderungan juga untuk menghakimi orang kat depan kita dan kita menilai apa-apa perkara yang mungkin tak berapa nak kena tu sebagai negatif dalam konteks relationship yang baru nak kenal tu. Isu sekarang ni ialah kita bukannya kenal orang tu 10 tahun, 20 tahun. Kita mungkin baru kenal 1 jam, 2 jam, 1 jam setengah, 40 minit, 30 minit dan sebagainya. Dan kita tak boleh nak judge orang berdasarkan hanya 30 minit. Macam kami pun sebenarnya kalau nak buat sesi, mungkin 4-5 kali sesi barulah boleh kenal sikit lah orang tu. Dan seterusnya ialah, bila kita bercakap tentang orang di depan kita tu, kita bercakap tentang masa depan kita. So kita jangan fikir tentang apa sebenarnya orang ini. Orang ni sebenarnya dulu-dulu ada benda-benda yang tak kena ke? Kenapa dia tak pernah bercinta sebelum ni? Kenapa dia gagal bercinta? Kenapa? Dan kenapa berkaitan dengan masa lepas dia kena tinggalkan termasuklah diri kita sendiri. Kalau kita ada banyak benda-benda yang berlaku dalam relationship kita yang sebelum-sebelum ini, kita kena tinggalkan sekejap sebab orang di depan kita ni totally orang lain yang tak ada kena-mena dengan masa lepas kita. Sometimes apa yang berlaku ialah kita tersangkut dengan masa lepas mengakibatkan kita mudah nak judge orang yang ada kat depan kita dan ia sebenarnya menjadi penghalang-penghalang yang menyusahkan bukan kita sahaja tetapi orang kat depan tu kan. Dan seterusnya bila kita dating ni kan for the first time, second time dan third time maybe mesti ada situasi di mana kita rasa macam awkward ataupun rasa janggal dan sebagainya. Dan sometimes ada kalanya kita menganggap bahawa senyap itu adalah sesuatu yang tak kena. Tetapi dalam relationship dan komunikasi verbal dan non-verbal kan, kadang-kadang kita perlukan situasi untuk senyap, situasi untuk bertenang dan sebagainya. Dan situasi untuk fikir, untuk apa yang, macam mana kita nak respon dan sebagainya. Dan kejanggalan itu adalah normal dalam konteks kita berhubung dengan orang baru. Macam kita jumpa bos kita yang baru, kawan-kawan office kita yang baru, kita rasa janggal. Dan kita perlukan masa untuk warm to them ataupun kita rasa selesa untuk menjadi diri kita. So dalam konteks macam kita dating ni sama juga di mana kita perlukan masa kepada diri kita dan kita kena berikan masa kepada orang lain. Obviously bila saya cakap macam tu mungkin ada di kalangan orang yang biasa buat dating dan sebagainya mereka kata doktor tapi first time jumpa tu memang tak kena lah doktor. In that situation kerana situasi begitu you need to ask yourself again. Kita kena tanya diri kita apa yang tak kena. Betul ke orang itu tak kena atau aku yang tak kena? Apa yang mengakibatkan aku rasa orang itu tak kena? So dia kena macam ada refleksi dalam diri dia sendiri untuk dia memperbaiki keadaan. Bukan maksudnya lepas ni siapa ya datang dia main sambar je tak. Tetapi dia kena clear diri dia apa menyebabkan aku bermasalah untuk menerima orang lain. Adakah aku ni ada isu dengan trust? Adakah aku ni ada isu dengan trauma aku yang lepas? Adakah aku ni sebenarnya bermasalah mengakibatkan aku tak boleh terima orang, open up kepada orang dan sebagainya? Sedangkan yang datang kat kita tu pun ada kita anggap sebagai orang tu semua jujur untuk memulakan perhubungan. Sebab perhubungan tu berjaya atau gagal itu cerita lain. Ada orang yang risau kalau aku dengan dia bolehkah aku tahan sampai bila-bila? Bolehkah tahan 5-6 tahun? Entah sebulan 2 bulan hilang. So kita ada that kind of judgement bahawa possibility ini akan gagal. Kan? Kita kerisauan kita tentang benda-benda yang tak jadi lagi pun. Overthinking dalam konteks overthinking. Yes, thank you. Mark. So itu sebenarnya punca gagal tu bukan orang itu pun. Kita sendiri. Kita ada macam-macam ada background kita punya pemikiran psikologi kita macam-macam lah syarat-syarat kriteria, macam-macam benda-benda what if dan sebagainya mengganggu kita untuk betul-betul go into it. Sebab nothing to lose. Dalam konteks kita dating dan sebagainya kan. It's nothing to lose. Maksudnya bukan kena macam kau datang jumpa aku hari ni, kau kena bayar aku 2,000 ke 3,000 ke, kau kena bagi kereta, whatever. Tak, nothing. Nothing there. We just actually experimenting sama ada our chemistry ngam ke tak ngam. Itu je, simple je kan. Tapi sometimes benda yang mengikat kita tu terlampau banyak kerana kita ada background history je lah, cerita-cerita lepas-lepas kita bawa sampai ke depan orang tu.
Dan sometimes apa yang berlaku dalam konteks perhubungan baru dan sebagainya, kita letakkan labelan-labelan tertentu kepada orang baru ataupun kita letakkan prasyarat-prasyarat tertentu kepada orang baru yang sebenarnya tidak wajar sebab kita bukan berhadapan dengan orang lama yang kita duk tak suka. Duk ada masalah tu lah kan? Kita benci dan sebagainya tu. Betul. Dengan orang baru pun nak jadi macam orang lama juga. Okey, tu masalah tu. Diva, tadi kita sembang kan, macam berapa date diperlukan maksudnya berapa date yang diperlukan lazimnya untuk klien-klien you untuk akhirnya bertemu cinta? Ada tak dia punya kelaziman? Mungkin 3 kali date, okey dah jumpa, ataupun 10 kali date baru jumpa, atau ada yang dah 5 kali date maksudnya okey dah give up, this is not working for me. Macam tu. Macam kita sembang tadi kan, ada klien sampai yang more than 50 dates untuk cari cinta. So sebenarnya yang saya boleh cakap, perjuangan mencari cinta ni kadang-kadang dia tidak terikat dengan tempoh masa. Dia bergantung kepada penerimaan kita dengan orang yang kita rasakan sesuai tu. Betul tak Diva? Betul. So yang ideal timeline normally for the number of dates are 7 to 10 in a period of 6 months to 1 year. If you're actively dating lah, this one. Okay. So then you can see number dia memang akan decrease kan. So at least you know that you're starting with 10 and then it decrease maybe 5 to 7 and then from there 3 to 4 and then 1 to 2. So from there that's how you find the right one. The hierarchy is there. Yeah. So the common mistake would definitely be thinking, yes, dating is a numbers game. I agree for sure. But if you're only meeting people for the sake of meeting, then macam just meet, then next, meet next. So memang susah nak cari like this. Dia punya objektif tu tak betul. Memang. So before you go to the date, you have to ask, what is the purpose here? Okay. I'm gonna ask, okay. Okay, peserta yang menonton, okay saya nak juga beri peringatan kepada peserta yang menonton sesi workshop ni. Anda diminta untuk terus hantarkan soalan kepada kami sebab kami akan berikan atau kemukakan soalan itu pada panel dan juga teruskan setia dengan kami di sesi workshop ini kerana di penghujung sesi nanti kami akan berikan beberapa tawaran istimewa dari lunch actually. Okay, doktor, saya suka nak cerita, bila cerita pasal numbers game ni, setengah-setengah orang mungkin ada trauma-trauma tersendiri dalam mencari cinta dan apabila tak berjaya mungkin ada yang mengeluarkan kenyataan trauma lah nak bercinta sebab ada masalah dan sebagainya. Adakah tempoh tertentu yang kita boleh cakap berkenaan dengan grieving process? Maknanya tempoh bertenang ataupun tempoh untuk kita move on tu ataupun kalau dah gagal kali ni dah jumpa orang lagi 2 minggu jalan lah. Ataupun ada rational waktu untuk kita take your own time, bersedih kejap and then barulah rasa macam okay, I'm ready untuk bercinta lagi. So tadi kita ada sembang juga kan, doktor kata macam ada tempoh dia macam antara 6 minggu ke 3 bulan kalau tak silap tadi. Betul. Okay baik, thanks Mark. Jadi dalam konteks itu kan, bila kita berlaku sesuatu dalam perhubungan kita, perhubungan kita gagal dan sebagainya, sudah tentu dia ambil masa untuk kita okey balik dan dalam situasi kita tak okey itu adalah normal. Yang tak normal ialah you okey terus lepas you putus. Maksudnya memang you dah punca kepada putus tu lah. That's why you are okay and you gembira Tapi dalam konteks kita semua kan, bila kita break kan obviously kita akan sedih sebab itu adalah perasaan normal semua orang. Kita panggil sebagai grieving period, bereavement period ataupun cooling period, whatever kita nak namakan dia. Di mana kalau ikutkan normal kita, psikologi kita around 6 weeks to 3 months, 6 minggu ke 3 bulan, lebih kurang macam tu. Ada orang lebih cepat, ada orang mungkin lambat sikit, tetapi as long as semasa tempoh itu kita still boleh function sebagai diri kita, kita masih lagi dalam konteks kita bersedia dalam konteks normal. Ada orang mungkin sampai kemuruan klinikal di mana sampai tahap tak mau lalu makan, tak boleh tidur, sampai tak boleh pergi kerja, kena ambil cuti panjang dan sebagainya, sampai sebulan, 2 bulan, 3 bulan tak okey lagi, 4 bulan masih tak okey lagi sebagainya. Itu dah macam perlukan perawatan yang lebih lah. Tetapi ada orang yang lebih cepat.
Contoh macam Mara dia bagi contoh tadi, tak sampai 4 minggu, tak sampai 6 minggu dah okey dah. Means that you Saya rasa tu cepat juga tu. Mungkin sebab mungkin lepas kecewa dan jumpa orang baru yang dia rasa okay, it's time to move on, dan kita pun move on kan. That one thing. Yang kedua ialah mungkin kedua-dua pihak sangat clear kenapa perhubungan itu gagal. Maksudnya kita clear, kita sangat jelas kenapa gagal dan kita berpuas hati kenapa gagal. Sebab macam saya kata dengan yang before this kan, saya kata tak semua perhubungan boleh berjaya sampai bila-bila. Dan bukannya maksudnya bila putus itu adalah gagal, tak juga. Kadang-kadang dalam konteks perhubungan ni, memutuskan perhubungan adalah juga satu kejayaan dalam perhubungan-perhubungan itu. Sebab kita tak nak perhubungan itu toksik lah, betul tak? Perhubungan yang toksik, perhubungan yang negatif, perhubungan yang menyusahkan dua pihak. Kejayaan dalam perhubungan itulah dengan cara memutuskannya, itulah kejayaan dia. Tetapi most of us menerima konteks hubungan yang terputus sebagai gagal. Itu adalah sebenarnya kenapa kebanyakan kita susah nak move on. Tetapi kalau kita clear kenapa kita terpaksa putuskan, kita sangat berpuas hati sebab dan musababnya, most of us will be okay selepas beberapa ketika. Sedih tu biasa. So dalam konteks itu kan kita kena consider juga dalam mungkin umur kita dah 20-an, 30-an dan sebagainya, adanya tekanan sosial, orang-orang sekeliling kita yang mengakibatkan kadang-kadang kita terlampau cepat untuk memulakan perhubungan yang baru. Itu kita kena berhati-hati. Sebab orang kata, engkau tak ada yang baru ke? Engkau tak ada yang baru ke? Engkau ni bila nak kahwin, engkau whatever lah kan. Apa-apa saja perkataan yang biasa orang guna klise kan. Mengakibatkan sometimes kadang-kadang kita sebenarnya ditekan untuk memulakan perhubungan walaupun kita tak bersedia. Dan ini boleh ini membahayakan perhubungan yang baru. So kita kena berhati-hati dengan dalam konteks psikologi perhubungan, kita panggil sebagai social influence. Maksudnya faktor-faktor sosial yang boleh menekan kita untuk memulakan perhubungan bila mana kita belum bersedia. Tetapi walaupun saya kata belum bersedia, itu bukan bermaksud macam mana saya nak bersedia, doktor. Sebenarnya tak ada pun antara kita ni bersedia. Sebenarnya benda ni macam jenis macam seolah-olahnya macam terjun and then you know whether you are bersedia or not. Tapi pada yang sama, bila kita mahu terjun tu, kita kena make sure kita ni kita clear bahawa kita terjun kerana kita nak terjun, rather than orang ini suruh terjun, orang itu suruh buat, orang whatever it is kan. Bukannya orang luar yang suruh kita. Kita yang nak, itu yang penting. Kita yang mahu. Okay, social influence itu menarik tu. Okay, saya nak juga kita cerita tadi pasal nak mencari cinta, kriteria mencari cinta, tips mencari cinta. Kita nak beralih ke bahagian seterusnya berkenaan dengan bila mereka sudah ada cinta, maka maksudnya bagi pasangan yang dah berkahwin, pasangan yang dah menemui pasangan mereka, nak mengekalkan hubungan ni bukan senang. Saya pasti kalau sebelum saya mulakan sesi webinar ni, ada juga beberapa rakan yang berkongsi pengalaman yang mengatakan kadang-kadang kita dah bercinta selama sekian-sekian masa, lepas tu macam ada at one point of time rasa macam betul ke hubungan ini? Maknanya adakah mereka dah berada di tahap selesa? So cabarannya adalah untuk to spice up things. Maknanya bagi pasangan suami isteri, macam mana mereka nak mengekalkan terus hubungan tu, sebab semua orang pun mensasarkan kalau kahwin sampai bila-bila, sampai ke jannah sebab kata orang Melayu. Dan bagi yang bercinta ni, kalau boleh dah bercinta ni sampai ke jenjang pelamin, cabaran-cabaran yang perlu dihadapi oleh pasangan yang sudah menemui cinta dan pasangan khususnya contohnya bagi mereka yang dah berkahwin ni. Saya nak minta doktor jawab dulu. Okey, baik. Soalan yang sangat penting, Bang. So dalam konteks kita perhubungan cinta dan sebagainya kan, sebenarnya cinta adalah sangat dinamik. Cinta sangat dinamik dan dia tak ada definisi khusus berkaitan dengan cinta, especially bila kita dah berkahwin dan sebagainya. Kalau kita tengok dalam dinamika perhubungan dalam perkahwinan, dia berbeza dengan dinamik perhubungan sebelum perkahwinan. So bila dalam konteks kita dalam perkahwinan ni, dia kalau secara umumnya perkahwinan adalah satu kontrak antara dua individu. Dalam konteks dalam konteks itu ada benda yang kita nak capai. Dan obviously dalam proses kita nak mencapai apa yang kita cita-citakan, kita impikan dalam perhubungan antara dua pasangan ini, akan banyak masalah yang akan timbul, akan banyak halangan, akan banyak detour, akan banyak perubahan-perubahan yang akan berlaku. Dan termasuklah dari segi perasaan kita dan sebagainya. Tetapi bila kita bercakap tentang dinamik rasa cinta ni, kan,
kita kena faham dalam konteks perhubungan suami isteri, kalau kita tengok dari segi tempoh masa perkahwinan, the first 2 years obviously honeymoon period. Kepada kebanyakan orang, terutama kepada orang yang tak pernah bercinta sebelum berkahwin. Obviously kalau orang dah bercinta sebelum kahwin, dia dah macam the honeymoon period tu dah sebenarnya dah termasuk masa bercinta tu dah. So the honeymoon period tu menjadi express lah selepas berkahwin. Tapi biasanya kalau ikutkan kajian berkaitan dengan perkahwinan, the first 2 years is actually the honeymoon period in which kita try untuk accommodate segala benda yang negatif dan sebagainya, dan kita kata it's okay, semuanya cantik lagi dan sebagainya. Macam berlangkas lah, mudah ceritakan, melekar lah kita dah. Tetapi bila going through the second to the 5th year of marriage, itu adalah tempoh di mana kita akan berkrisis. Di mana pada ketika ini kita mungkin ada orang baru dalam hidup kita, maksudnya anak, ataupun kita pindah kerja, dapat rumah, sewa rumah dan sebagainya. Tempoh 2 ke 5 tahun tu adalah tempoh di mana kebanyakan pasangan akan melalui krisis. Tetapi krisis itu bukan bermaksud bahawa cinta sudah pudar. Sometimes kita define kan, krisis, cinta tak. No, it's not really the same thing. Cinta lain, krisis dalam rumah tangga is normal. Tak ada pun rumah tangga yang macam harmoni, lovey-dovey, every day I love you sampai bila-bila. Ada hari I hate you. Turun naik. That's normal. So the second to 5th year tu, it's normal for you to be in crisis, sebab dalam konteks kita perkahwinan kan, kita ada banyak transisi dalam hidup kita, perubahan-perubahan dalam hidup yang kita terpaksa hadapi bersama. Dan obviously bila kita terpaksa bersama tu, ada banyak benda-benda yang mungkin kita tak setuju, yang kita terpaksa kompromi, yang kita terpaksa tinggalkan, yang kita terpaksa bawa dan sebagainya. Sebab kita hidup dengan, walaupun orang itu adalah orang yang kita cinta, tetapi orang ini adalah orang yang lain, bukan kita. So kita tak boleh just macam bila aku dah kahwin dengan kau kena jadi macam aku. Cannot be. Ya, sebab itulah cinta ni dia sebenarnya tanpa syarat. Maksudnya kita terima orang itu sebagai orang itulah. Bukannya orang ini kena jadi orang macam ni baru aku akan cinta kau. Kalau kau jadi berubah jadi orang lain, aku tak cinta kau. And then after 5 years, obviously hubungan perkahwinan akan lebih stabil most of the time. Even in terms of perceraian pun akan berkurang, sebab biasa kalau kita tengok kajian tentang perceraian, kebanyakan kes berlaku antara 2 ke 5 tahun. Itu period yang sangat kritikal tu. Tapi biasanya selepas itu lebih stable, banyak faktor yang mengakibatkan stable, dan cinta akan berubah lagi. Cinta mungkin definisi cinta kalau kita tanya orang tua tu, is no more about kau kena kat tepi aku 24 hours, no more about kau kena telefon aku, no more about that. Sebab kalau kita tengok circle of safety, kalau dalam kanak-kanak kan ada psikologi term yang kita panggil circle of comfort circle atau safety circle. Bila kita peringkat awal perkahwinan, percintaan kita dengan orang itu, kita punya circle of safety itu sangat kecil dan kita memang kena rapat lah. Tetapi bila kita dah stable dalam perkahwinan tu atau perhubungan dan percintaan itu, kita akan makin jauh in terms of circle of security atau safety itu. Tetapi sebenarnya anytime kita akan kembali kepada tengah circle tu balik, sebab mereka adalah kita punya comfort zone, mereka adalah kita punya safety person. Tapi itu tidak mengakibatkan kita tak boleh pergi jauh. So bila kita perkahwinan makin lama, kita akan berani untuk pergi jauh sebab kita tahu bahawa orang ini ada sentiasa untuk aku fall onto. Dan sama juga dengan pasangan kita tahu bahawa mana pun orang itu pergi, he will come back to me or she will come back to me because we are in love, that kind of thing. Okay, kita nak pergi pada soalan dulu. Di mana dulu? Ini? Kita nak kemukakan soalan. Okay, pertama sekali dari Nazira Ashari. Okay, question to both panels. The world that we live in today membuatkan pencarian pasangan lebih susah. Why do you think this becomes an issue? Diva jawab dulu. Okay, I think because there's too many single people, so the competition is very high as well. Okay. Yeah. So again, ideally you want to use the right kind of platform, whether it's online or offline, and you have to put yourself out there as well. So if, let's say, because there is no one perfect platform for everyone, it really depends what you are comfortable with. And at the same time, the more people you meet, the higher chances you have of meeting someone you like, right? But if you're not even meeting even one new person every month, how can you expect finding the right one as well? Okay, satu lagi soalan dari Azman. Ni memang Diva kena jawab. First meeting atau first date, nak bayar makanan sendiri atau kena belanja?
Okay, from a guy's point of view, of course, he can offer to pay, but for the ladies, when the bill comes, don't just sit there expecting the man to pay as well. Offer to pay your share. And of course, if he insists to pay for you, then maybe you can offer to treat him coffee afterwards. Okay. Okay, satu lagi dari Muhammad Ehsan bin Mak Marisa. Love should always feel comfortable or love should always feel new and exciting. Okay, asking for a friend katanya. Silakan Diva. Love will feel new and exciting. However, you also have to understand the downs of it as well. So to me personally, I feel if you understand your partner's love language, it's easier to be in the relationship as well, because when you understand and apply this concept, it definitely makes a huge difference, especially even through arguments as well. Okay. Doktor sendiri pandangan, adakah cinta tu sepatutnya kita rasa selesa ataupun cinta sepatutnya kita rasa baru dan exciting? Susah aku nak panjang pula. Susah aku nak cari benda baru dalam the person kat depan you kalau you dah hidup 10 tahun, 20 tahun kan. Kan? Obviously it's actually about comfort. Satu, it's actually about rasa selesa dan tenang bersama. It's the most important elements between you and the person that you love kan. Sebab the pillars of perasaan cinta dan sebagainya ialah trust kan. Trust, kepercayaan, rasa kepercayaan dan sebagainya. Itu yang mengakibatkan kita boleh maintain bersama for so long. Kita boleh rasa tenang, rasa bahagia dan rasa senang daripada itu for so long tanpa ada masalah. Walaupun ada masalah kecil-kecil ataupun masalah besar pun, kita always can say that I still love you as the person you are kan. As you are kan. Kita tak payah nak kena cari apa benda baru. But at the same time kan, Markan, kita sebenarnya dengan pasangan kita ni, kita sentiasa akan belajar something. Kita akan sentiasa belajar sesuatu yang baru walaupun mungkin dah 10 tahun kahwin, and suddenly kita aku tak pernah pun tengok kau macam ni, kena suddenly kau. There's always something new in that situation, in that relationship. Sebab kita manusia, psikologi kita sebenarnya dipengaruhi oleh macam-macam perkara di luar juga. Sometimes sebagai contoh lah kan, saya bagi contoh macam fashion terbaru. Contoh ni sebelum ni mungkin pasangan kita tak berminat pun tentang fashion macam ni, and suddenly dia berminat dengan fashion tu. That will be a new thing in your relationship. Yang dipengaruhi oleh kawan-kawan dekat luar sana dan sebagainya. Benda-benda baru ini sebenarnya akan mencetuskan macam point-point komunikasi yang sangat interesting between you and you punya pasangan, dan you akan always trial and error dengan pasangan you dan sebagainya. Mungkin ada konflik sikit, mungkin tak kena sikit dan sebagainya. Itu ya spicing up lah. It's not really about sweet kan. Spicing up lah, maksudnya macam-macam rasa ada. Itu yang jadikan percintaan atau hubungan itu lebih menarik rather than manis je. Mana ada orang suka manis je kan, mesti ada kena masam sikit, pahit sikit, ada variety kan. Barulah variety dah baru best kan. Betul. Okay, next question from Abby. I have a friend who keeps on thinking that the person she likes is into her. However, from what we see, the person is not into her. But after numerous advice to her, she is still in denial. How will we know that person is into her? And how long more shall she anticipate for the response? Okay, Diva, can you please answer the question? Can. Okay. So we have to analyze first, why do they think this person is not into her? Like the guy, for example, is it because the lack of communication or the lack of meetup? And of course, we want to know, maybe what she can do is try to flirt with him, create the attraction, and text more often, try to ask him out. If let's say all this is failing as well, then maybe we know for sure that he is not into her. How long more shall she anticipate for the response? I would say try this. If really there is not much response, then maybe in a week or so you can move on. Okay, satu lagi soalan saya Diva boleh jawab, sebab tadi doktor mention that we need to be our best self. Question from Bina. But if we must soften our look on the first date to a point of changing ourselves, how do we get into to a point that allows us to be comfortable still? Tapi change your look aja kan, bukan change the whole. Betul tak Diva? You just okay. soften your I think
when we go on a first date, majority of the time, 50% is really on our first impression, and the other 50 is throughout our conversation. So when I meant soften our look, we don't want to appear too serious, too tired. Let's say if you're going from work straight, right? So at least just make the effort to look fresh, energetic. It could just mean, like for ladies, maybe just wear like a different shade of lipstick, or your hair, do up your hair nicely. That's it. So at least you look more feminine. Ideally, I think to answer this question in another way would be, when we are going for a dinner, we can't wear house clothes and go as well, right? So we have to just present yourself to look nice, because at the end of the day, even when we go to work, we still do our best to look good as well. So we want to let the other person know that we are putting in the effort, because when they know, oh, I'm worth the effort, they will put in more effort as well in terms of wanting to know you. So you're giving that impression, like I said, non-verbal communication. Yes, penat you melawar, tiba-tiba orang tak appreciate pun you datang lawa-lawa kan. Memang. Soalan ni saya nak tuju pada doktor dari Nur Akila. Soalannya, bila mencari pasangan ataupun mencari cinta, ini masalah dalam kita punya budaya, influence dari family misalnya sangat kuat, dan macam mana nak make sure kita still boleh accommodate what we want or who we want tanpa perlu merubah the expectation of family. Doktor? Obviously, untuk sebagai, kalau kita nak cuba faham psikologi ibu bapa kan, mereka nak yang terbaik untuk anak mereka. Tak kisahlah macam mana pun. So bila mereka meletakkan kriteria-kriteria tertentu kepada bakal pasangan anak-anak itu, mereka mestilah nak letak macam high ceiling sikit lah. Standard kena 100, kalau bukan 100 kena 200% better than whatever that they think she can have lah. Kan itu adalah normal untuk semua ibu bapa, sebab mereka nakkan yang terbaik untuk anak mereka. Tapi at the same time, kalau kita nampak kan, kalau kita tengok dah beribu-ribu, mungkin adik-beradik kita, pasangan-pasangan adik-beradik kita, sepupu, sepapak kita, pak saudara kita dan sebagainya, kita tengok the standard yang mak ayah kita letak tu sebenarnya tak ada pun dalam pasangan yang diterima ke dalam keluarga itu. Kenapa? Sebab walaupun mak ayah kita letak standard yang sangat tinggi untuk pasangan kita, at the same time sebenarnya most of the time mak ayah kita akan tengok setakat mana kita selesa dengan pasangan itu dan setakat mana mereka selesa dengan orang itu. Itu yang penting sebenarnya. That's why even dalam konteks date ni kan, sebenarnya kita bukan dating dengan the person only. Dalam konteks budaya kita pula, they will need to date the whole family. They will need to date the parents. They need to impress the parents, dan parents kena rasa selesa dengan orang ini. Dan kalau bila mana orang selesa dengan whoever that comes into their life, syarat-syarat lain tu dah tak penting dah untuk dia orang. That's why orang itu akan boleh diterima, walaupun sebenarnya kalau katakanlah dia letak 10 kriteria, orang tu ada 3, 4 atau 5 pun dah cukup dah sebenarnya. Sebab apa? Bukan sebab dia ni dah memenuhi kriteria yang diletak sebagai tinggi sangat tu. Lebih kepada aku rasa selesa with this kind of person, aku boleh percaya this person, aku boleh allow my child to be with this person. That kind of trust yang dia orang inginkan, yang kita sebagai bakal masuk ke dalam family itu kena tunjukkan. The effort, macam Diva katakan, the effort of you to be pleasant. To be pleasant ni bukannya susah. To be pleasant ni macam senyum pun dah to be pleasant dah. Wearing a proper attire pun dah pleasant dah kan. Sikat rambut elok pun dah pleasant dah kan. Dia bukannya sesuatu yang kita kena beli minyak wangi mahal ke, baju kena mahal ke, ataupun aku kena bersolek ke. No. Nothing to do with that kan. To be pleasant is easy sebenarnya. Tapi kadang-kadang kita letak to be pleasant tu, kita membayangkan macam artis dalam drama-drama yang hebat-hebat kan, macam tak boleh lah kan, susah lah. You all hidup kita tak ada susah macam tu kan. Make it simple at your level rather than kita try to kita copy orang lain kan. So I would say that dalam konteks itu kan, of course keluarga kita ada syarat-syarat tertentu, kriteria. Kalau sekiranya pasangan kita di reject ataupun ditolak oleh ahli keluarga kita, mesti ada sebab yang bukan kerana kriteria. Kadang-kadang mereka just letak kriteria tu untuk just nak bagi sebab dia kenapa aku tak terima orang ni. Tapi mungkin kerana bila dia jumpa dengan that person, mereka tak rasa selesa dengan that person for whatever reason yang kita kena faham kenapa. Mungkin kita kena tanya, mak kenapa mak? Kenapa orang ni tak boleh? Kenapa orang macam ni tak boleh? Kenapa bila mak jumpa dia tak boleh? Kenapa? What is the reason? But at the same time, we must remember that the one that will live with that person ialah kita for the next 10 years, 20 years, 30 years, 40 years kan. Kalau perkahwinan itu berjaya. So, kita sendiri bila orang
contohnya bila parents kita rasa tak selesa dengan that person, we will try to understand. Kita kena cuba memahami apa sebabnya dan adakah sebab itu betul atau tidak. Kalau sebab itu tidak betul, so we can still maintain with the relationship. Sebabnya kita yang akan bersama dengan orang itu, tapi at the same time bukanlah maksudnya kita nak stay with the relationship sampai kita pecahkan hubungan family dan sebagainya. Itu tak kena kan. So itu akan menyusahkan kita pada masa depan. So balancing out between ekspektasi family, ekspektasi kita dan pasangan yang kita bawa tu kita kena cari levelnya lah gitu. Okey, ada satu lagi soalan berkenaan dengan dua-dua panel boleh jawab soalan ni dari Emilia. Bagaimana cara untuk kita memaafkan diri sendiri atas kegagalan sesebuah perhubungan? Okey, saya boleh relate dengan soalan ni sebenarnya. Bolehlah tolong jawabkan. Siapa nak mula? Dr. Rustam dulu. Okey, baik. Bagaimana cara untuk memaafkan diri sendiri atas kegagalan sebuah hubungan? Okey, baik. Bagaimana saya kata tadi, sebuah hubungan yang putus itu bukan bermaksud kita gagal. It can be the best for both person. Kan? It can be the best for both people. So ada benda yang mengakibatkan kita rasa tak bahagia, ada benda yang mengakibatkan kita rasa tak senang, tak tenang dan sebagainya. Kenapa kita perlu spend masa kita? Kenapa kita kena labur keperasaan kita, masa kita, tenaga kita kepada sesuatu hubungan yang kita tak selesa. So that's why kita kena faham bahawa hubungan itu terpaksa ditamatkan, dihentikan kerana kita sudah tidak mendapat apa yang kita inginkan dalam sesuatu hubungan, which is ketenangan, keselesaan dan rasa bahagia dan sebagainya. Itu yang paling penting dalam hidup kita. It's not about I gagal dengan dia, I gagal dengan dia, I gagal. Kalau you 10 kali gagal pun, it's not important. Sebab the most important in our life is actually for me to have a person, untuk kita ada seseorang dalam hidup kita dan kita rasa tenang dengan dia, bahagia dengan dia, senang dengan dia. Same goes to the person yang kita nak hidup bersama. Kita nak bagikan orang itu rasa bahagia, kita nak bagikan orang itu rasa senang dan kita nak bagi orang itu rasa tenang. So dalam konteks ini kan, kalau kita duk menyalahkan diri sendiri pun sebenarnya, of course kita ada kecenderungan itu sebab kita akan mula menanya apa silap aku, apa salah aku dan sebagainya. Tetapi dan mungkin kita akan jumpa certain things yang personality kita atau cara kita dan sebagainya yang menyebabkan hubungan itu gagal. So jika sekiranya kita boleh perbaiki, that will be the best. But ada certain personality kita ni memang kita tak boleh nak ubah. Itulah kita kan dan sebagainya. Bukan benda tak elok pun, tetapi dia tak ngam dengan certain personality yang lain. Itu tidak bermaksud bahawa kita kena ubah diri kita untuk suit to the person yang kita dah tinggalkan tu ataupun person yang meninggalkan kita tu. Kita kena kekalkan sesuatu yang baik dari kita, one thing. Kalau ada benda yang tak elok dalam diri kita, kita cuba ubah, second thing. Yang ketiga ialah maybe memang personality orang itu tak kenal kita. Memang kita akan jumpa someone in the future, if there is someone yang baru boleh suit ataupun sesuai dengan personality kita. So dalam konteks ini kan, bila kita banyak kegagalan dalam hubungan, jangan jadikan ia sebagai batu penghalang. It's actually a good experience for your life kan. Good experience sebenarnya. Ada banyak benda you boleh belajar. Bukan nak jadi macam lebih berhati-hati, lebih susah nak cari orang dan sebagainya. Tetapi kita jadi belajar untuk jadi lebih baik. That's all. Alright. Okay, saya nak pergi pada, kita ada beberapa soalan dikemukakan berhubung dengan perhubungan jarak jauh ataupun long distance relationship. How to sustain the sparks for long distance relationship? How to build trust for long distance relationship? Adakah elemen percintaan LDR ini relevan? Apakah elemen penting untuk diamalkan bagi kedua-dua pihak dalam mengekalkan LDR ini? Saya nak bagi pada Siva pula. Diva. Can you begin with untuk soalan-soalan berkenaan long distance relationship? Ini adalah fasa seterusnya dalam perhubungan selepas dah jumpa cintanya jarak jauh pula. Ini cabarannya yang nak ditangani oleh individu-individu yang berdepan dengan LDR ni. Silakan Diva. Okay, so how to handle long distance? Yeah. First thing definitely is trust. Okay, trust is very important. Second definitely is open communication. Okay. But we also have to understand that everyone express their love differently. So remember now when I shared with you about the love language, this is something we really need to look into. For example, some people express love through touch. Some will express true love through words of affirmation, through acts of service, some through gifts.
and some will be through spending quality time. So we need to see what is our partner's love language in order to be able to maintain this long distance as well. Okay. I give you an example. For example, maybe this person wants to spend every free moment they have with their partner, but the partner's love language is more of acts of service. So due to his nature of job, maybe he works long hours and he cannot travel very often. So when example, your car needs servicing, he will take it and settle it for you. And he doesn't mind cleaning up your place, or maybe, you know, he offers to do the dishes when he's at your place as well. Anything that you need, he will do, he won't decline, even if he has to go out of his way to get those items done. But he can't spend a lot of time with you. So same goes to long distance. If let's say this person is someone that needs quality time very often, so you have to make it work by definitely allocating like maybe 9 to 10 at night. This is your personal time together with each other. Come up with activities to do, whether it's watching movie from far, or, you know, playing a game, or coming up with some kind of storytelling, like, you know, you read a book and then you tell them more about it, things like this. At least you're spending that quality time. And at the same time, open communication is important. Why? Because even if someone asks you, how was your day? You want to be more elaborate and you tell them how it really was, rather than just telling them, it was okay, it was nice, I went to do this, and you just end it there. Because they are not with you, so you have to understand that you have to tell them in detail. Okay. And of course, trust. Okay, I'm sorry I have to cut you. We don't have much time. Kita hanya tinggal lagi 3 minit, 4 minit terakhir. Dr. Rostam, last question untuk Dr. A friend is asking, how does one get over trust issues as a result from previous relationships? Okay, dia ada isu dengan isu kepercayaan ni, maknanya masih trauma dengan hubungan sebelum ini. Sebab kita pun dah go tu, tapi mungkin sikit je lah ulas balik. Kita dah bincang tadi berkenaan dengan isu kepercayaan dan juga isu trust ni, Doktor. Okey, baik. Isu kepercayaan ni adalah satu benda yang sangat penting, di mana kita memang dia adalah sebenarnya asas kepada apa-apa hubungan sekalipun. Dan obviously dalam konteks orang yang pernah dikhianati kepercayaan mereka, amat sukar untuk mereka memulakan satu hubungan tanpa ada rasa sangsi berkaitan dengan hubungan baru, terutama dari konteks nak memberikan kepercayaan sepenuhnya kepada orang tersebut. Tetapi yang saya boleh singkatkan di sini ialah, dia bukan berkenaan tentang memberikan sepenuhnya kepercayaan kepada orang itu, tetapi memberikan kepercayaan sepenuhnya kepada diri kita untuk memulakan hubungan, menjadikan hubungan itu berjaya dan sebagainya. It's not about that person. It's actually about we need to give the trust to ourselves to make the decision. Sometimes ialah bukan masalah orang itu tak boleh dipercayai. Isu ni adalah kita yang tak boleh mempercayai orang lain. Kita yang tak mempercayai diri kita dari sudut berjaya dalam hubungan. Kita yang tak percaya bahawa kita boleh menjadikan sesuatu itu berjaya dan menjadi sebagainya. Isu ni adalah kita sometimes. Sebab isunya apa? Sebab trauma-trauma yang kita hadapi. Seperti yang saya katakan kan, bila kita memulakan hubungan yang baru, especially dengan orang baru dan juga berkaitan dengan future orang itu, bukan sesuatu tentang yang lepas orang itu. So bila kita mulakan hubungan dengan orang baru, satu, kita mula dengan orang baru. Nombor dua ialah kita bercakap tentang masa depan dia dan kita. Dan masa depan dia dan kita itu kita tak boleh nak letak bila nak tutup atau sampai bila dan sebagainya. It's actually always depends. So but it should not stop us from having a new relationship. Okay. Baik, jawapan Dr. Ahmad Rostam ni sebenarnya dah boleh conclude kita punya bengkel workshop pada Sarawak ini. Terima kasih kepada dua-dua panel kita, pakar psikiatri Dr. Ahmad Rostam dan juga Diva, senior coach aid di Lunch actually. Baik, anda boleh ke paparan skrin di belah kanan tu, ada tawaran yang diberikan oleh Lunch actually. Terima kasih Diva bagi pihak kami dan juga bagi pihak peserta yang menyertai sesi workshop ini. Anda boleh download tawaran hadiah yang diberikan oleh Lunch actually ini. Baik, untuk sesi bengkel seterusnya anda boleh ikuti esok akan berlangsung jam 11 pagi dengan tajuk Pendekar Semak Fakta. Ada 4 panel yang akan menyertai sesi ini, The New Normal Series, bersama dengan moderator wartawan kanan Haris Ashraf Hasnan, dan juga kepada peserta webinar atau workshop hari ini, jangan lupa untuk berikan rating kepada kami 5 bintang kalau boleh untuk sesi hari ini. Itu saja yang boleh saya rangkumkan untuk tajuk cabaran cinta
susah senang mencari dan menjaga hubungan. Terima kasih kepada panel kita. I had a good time today berkongsi kisah dan juga tips-tips. Saya harap anda boleh bawa pulang tips-tips yang dikongsikan oleh panel kami hari ini berkenaan dengan mencari cinta, bagaimana nak jaga dan juga nak mengekalkan hubungan ini. Sekian saja dari saya, Malinda Manaf, untuk hari ini. Assalamualaikum, selamat. Kita jumpa lagi dalam sesi lain.